Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa man ihtada bihadihi Wa bi sunnati amma ba'd Alhamdulillah pada pagi yang mulia ini Iaitulah 15 hari bulan Desember 2015 Bersama dengan 3 hari bulan Rabiul Awal 1437 Kita dapat mulakan sesi muzakarah Ataupun mengulang kaji kitab Fiqh Sunnah Yang disusun oleh Syekh Syed Sabiq Rahimahullah Ta'ala Sebagai teks perbincangan Sebagai teks perbincangan dan insyaAllah ini sebagai tag dalam perbincangan kita akan tambah lagi perbincangan para ulama khususnya di kalangan salafus Saleh aimmatul kibar khususnya dalam masalah-masalah yang terlibat dengan yang perbincangan tentang khilaf di kalangan ulama untuk kita melihat bagaimana adabnya para ulama beradabnya para ulama ketika berbincang dalam masalah-masalah yang berlaku khilaf di kalangan mereka dan bagaimana para ulama menangani hadis-hadis yang bertentangan pada zahirnya kemudian bagaimana mereka memilih pandangan masing-masing berdasarkan perbincangan yang tersebut jadi insya-Allah setakat kemampuan yang ada kita cuba berbincang dalam melalui kitab fiqh sunnah ini insya-Allah untuk maklumat para ahli usrah sekalian, alhamdulillah dalam usrah liqa' kita kita telah pun baca kitab Minhajul Talibin lil Imam Al-Hafiz An-Nawawi Al rahimahullahu taala. Kita telah selesai daripada masalah uh, ibadat dan juga bab al-muamalat sebahagian besarnya. Jadi sekarang ni saya masuk kepada kitab ini kata di al-muallif Bismillahirrahmanirrahim Tamhidun Suatu pendahuluan Mukaddimah kepada perbincangan Kepada masalah Dalam Sebagaimana kita ketahui bahawa Risalatul Islam Risalah Islam itu Risalah yang am Umum Yang bersifat global Diturun dihantar oleh Allah Azza wa Jalla Kepada seluruh manusia Dan juga jenis dan juga al-ghayah matlamat risalah ini Allah Subhanahu wa taala telah menghantar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan al-hanifiyati samha dengan agama yang mudah sesuai dengan zaman dan semua masa wa syariatil jami'ah dengan perundangan yang lengkap allati takfulu lin-nasi al-hayat al-karimah al-muhazzabah yang memberi jaminan kepada manusia untuk melalui kehidupan-kehidupan yang mulia, yang baik dan dengan syarat ini manusia akan sampai kepada darajat yang tinggi dan kesempurnaan insyaAllah selama tempoh 30, 23 tahun lebih kurang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdakwah kepada manusia, mengajak manusia ila Allah tammalahu ma arada min tablighid din maka sempurnalah tugas nabi menyampaikan agama dan mengajak manusia kepadanya risalah Islam ini umum ar-risalah am bermakna risalah yang dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bersifat tempatan walaupun nabi orang Arab Quran turun di Mekah kemudiannya di Madinah tetapi dia tidak untuk Arab dan tidak untuk Mekah dengan Madinah. Tidak untuk generasi Quraisy dan orang-orang yang sekitarnya dari kalangan Aus dan Khazraj. Tetapi risalah-risalah ini risalah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini risalah ammah linnasi jami'an. Sehinggalah Allah Taala ambil bumi ini dan berlakunya kiamat. Allah Taala telah berfirman Tabarakallazi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Maha suci Allah Taala yang telah menurunkan Al-Quran ke atas hamba-Nya Muhammad Sallallahu alaihi wasallam supaya menjadi peringatan lil'alamin kepada alam seluruhnya. Surah Al-Furqan ayat 1. Dalam ayat yang lain Allah Taala berfirman wa ma arsalnaka illa ka fatal linnasi basyiran wa nadhira Kami tidak utus engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali kepada manusia seluruhnya basyiran wa nadhira memberi khabar gembira dan memberi amaran kepada mereka Surah Saba ayat 28 Maka di antara ciri-ciri yang menunjukkan kepada bahawa risalah Islam ini umum dan syumul lengkap. Ada beberapa perkara yang digariskan di sini. Yang pertama, annahu laisa fiha mayasubu 'ala an-nasi i'tiqaduhu. Iaitulah tidak ada perkara yang susah untuk orang menganut Islam ini. Nak faham Islam susah? Ataupun susah untuk mereka beramal dengannya? Sebagaimana ayat al-Quran Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah tidak memberatkan seorang manusia itu kecuali setakat apa yang dia mampu. Ayat Al-Baqarah 286 dan juga firman Allah Taala yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul Allah SWT menghadaki untuk kamu senang dan dia tak mahu kamu susah. Surah Al-Baqarah ayat 185. Dan ayat Al-Quran wa ma ja'ala alaikum fid-dini min haraj Surah Al-Hajj 78 Allah Taala tak mau menyusahkan kamu dengan agama ini. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala min hadis Abi Said Al-Makburi radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam in hadhad din yusrun walan yushad da din ahadun illa ghalabahu. Agama ini mudah. Tidak ada orang yang menyusah-nyusahkan agama ini kecuali dia akan tewas. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang umatnya daripada bersifat tak tak ta'annut, tanattu ataupun uh, terlalu tasyaddud, keras halakal mutanattiin. Sebab bila dia keras, dia tak akan mampu membawa manusia ini ke jalan yang selamat kerana kita akan tewas di hadapan perkara yang kita sendiri meletakkan kesusahan sedangkan Allah mempermudahkan. Ya, dalam hadis yang lain, Ahabud din ilallah al-hanifiyyatu samhah. Agama yang sangat disukai oleh Allah Ta'ala iaitulah al-hanifiyyah as-samhah makna agama yang senang dan tidak menyusahkan. Ciri yang kedua, annama la yakhtalifu bi ikhtilafi zaman wal makan. Ajaran ini tidak berbeza dengan bertukarnya masa berubahnya tempat sebagaimana dalam akidah kita dalam ibadat kita maka dia telah bawa dalam akidah dan juga dalam ibadat telah datang kesempurnaannya telah ada nas-nas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam contohnya dalam bab solat bila Nabi laku solat Nabi kata wasallu kamara aitu muni usalli bila Nabi mengerjakan haji Nabi kata litakhuzu anni manasikakum kamu ambillah haji kamu daripada ambil daripada aku haji kamu maka dalam perkara ibadat dan juga dalam perkara akidah tidak ada hak bagi mana-mana orang an yazida fi yunqis minhu nak tambah atau nak kurang dalam ibadat sudah tidak ada hak dan perkara e, perkara yang menjadi perbezaan masa dengan tempat seperti masalah maslahah keduniaan kenderaan nak naik apa dulu orang naik unta sekarang naik kereta dulu orang naik apa ni hayawan sekarang orang naik jet contohnya dan juga dalam isu pentadbiran dan juga isu peperangan maka syariat ini telah bawa isu mujmal secara umum sahaja prinsip asas kerana manusia akan berubah kehidupan mereka tetapi asalnya tetap satu iaitu duduk di bawah paksi Islam kalau tuan-tuan perhatikan, kita nampak di dalam bacaan-bacaan. Bila Nabi naik kenderaan, dia kata doa naik kenderaan. Dia tak kata doa naik unta. Sebab unta nanti orang tak naik lagi, orang naik kereta. Jadi kalau doa naik unta, mana doa naik kereta? Ya, maka itu dia panggil anjalnya syariat itu. Dia datang dalam bersifat mujmal, bersifat umum, tapi sesuai dipakai oleh semua keadaan. Ya, jadi kita kena faham di sini, dalam isu ibadat, tak boleh kita tambah-tambah tapi dalam isu muamalat tuan reka lah apa yang kita nak reka kita nak buat kapal terbang berapa sayap silakan yang penting jangan jatuh kita nak buat kereta berapa tayar dipersilakan yang penting jangan terbalik atau masuk dalam parit perkara yang ketiga yang menunjukkan kepada umum risalah itu anna kullama fiha min ta'alim innama yuqsadu bi hifzuddin semua ajaran-ajaran yang dibawa dalam Islam ini Maksud dia nya Dia punya objektif dia Iaitulah nak menjaga agama Nak menjaga nyawa Menjaga akal Menjaga keturunan manusia Dan juga menjaga harta benda Ada yang mengatakan Menjaga er, apa ni, di, kehormatan diri Ini dia panggil disebut dalam bahasa kitab Dengan nama Ad-Daruriyatil Khamsah Daruriyatul Khamsah Jadi perkara asas yang lima perkara yang menjadi kewajipan Semua manusia ataupun semua agama berbincang untuk menjaganya Ittafakal al-fuqaha wal-uqala Orang-orang yang berakal berbincang untuk menjaga lima perkara ini Dan lima perkara ini bertepatan dengan fitrah manusia Nak jaga diawa, nak jaga agama, jaga akal, jaga keturunan dan sebagainya Maka dalam ayat ini, dalam masalah ini Allah Ta'ala telah berfirman Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajal ibadihi wa tayyibati minar rizq. Katakanlah siapa yang mengharamkan perhiasan yang Allah Ta'ala berikan Keluarkan untuk hamba-hambanya Dan benda-benda baik daripada rezeki Jadi dalam dalam isu begini Maka dia bawa dua ayat Contohnya yang besar Allah sebut dalam Quran Dalam ayat وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلِيْهِمُ الْخَبَائِثِ Allah menghalalkan benda yang baik dan mengharamkan yang tak baik maka dengan dua ayat ini saja kita akan jumpa banyak benda contohnya dalam isu makanan kita nak makan apa lagi? buah durian? kita tak di bawah neraca timbangan tayyibat wala minal khaba'is bila kita tengok durian makannya sedap bau sikit masalah kan? tapi dia ni memberi penyakit ke tidak? tak memberi penyakit. Kalau makan banyak naik tak? Itu makan banyak cerita lain. Maka itu kita menunjukkan bahawa durian duduk di bawah at-tayyibat, benda yang baik. Ambil pula buah lain pula. Kita kata daun ketung ke apa benda. Tak? Nah. Ia memutarakkan. Rokok, rokok. Halah ke haram? Maka kita ada ke rokok ni baik? Bila kita timbang dengan mudaraknya, dengan busuknya, dengan pembaziran, maka dia duduk di bawah kategori al-khabais. Ini dia panggil tujuan masyarakat itu sih nak menjaga lima perkara ad-daruriyatil khamsah ini maka tidak perlu kepada nas yang panjang kerana dia berubah dalam kehidupan manusia tetapi asasnya duduk dia sama ada dia tayyibat ataupun dia termasuk dalam al-khaba'is baik itu tentang umum risalah kita berpindah pula kepada al-ghayatu minha apakah matlamat matlamat risalah Islam ini untuk apa tazkiyatul anfusi wa tathhiruha an tariqil ma'rifati billahi wa ibadatihi nak membersihkan jiwa manusia ini ini objektif dia nak membersihkan jiwa manusia dan menyucikannya melalui jalan mengenali Allah azza wajalla dan beribadat kepadanya serta melalui jalan perhubungan di antara manusia maka hubungan di antara manusia diasaskan di atas, atas al-hub di atas jalan rahmah Arab ikha persaudaraan al musawah persamaan hak wal adli dan keadilan. Jadi tuan-tuan jangan duduk terpengaruhlah kita hari ni. Bila mari orang laungkan isu human right, hak asasi manusia. Kita pun sambut sama-sama. Mereka ni hak asasi ni sampai peringkat tak ada asasi lagi. Kita tengok hari ini apa yang berlaku kepada sebahagian daripada anak-anak orang Islam bila berjuang hak asasi siapa peringkat nak berjuang supaya bebaskan manusia ni orang Islam nak jadi murtad pun kena bebas orang laki-laki sama-sama -laki, jantan nak kahwin pun kena bagi yang perempuan sama betina pun boleh ini inikah kebebasan yang di, yang di yang dilawankan? maka kita mengatakan kalau ini kebebasan yang dicanang yang dilaungkan maka itu bukan pembebasan itu penghayawanan nama dia bahkan lebih teruk daripada hayawan tuan-tuan cuba bayangkan hey setakat kita perhati tengok ada ke kambing sama-sama betina -sama dia kawin ada tak tak jumpa lagi maknanya kalau ada manusia nak kawin sama-sama betina nak kawin sama-sama jantan lebih teruk daripada haiwan ini perjuangan hak asasi atau perjuangan membodohkan manusia mengeluarkan manusia daripada daerah yang begitu baik maka kita kalau ada orang cakap tentang hak asasi kita kata tuan tak perlulah kelentong kami kerana dalam Islam ini sudah ada hak asasi yang telah diisytiharkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun ketika wadah. hajatul wada Hajatul Wada Nabi telah dalam dalam khutbatul Wada Nabi menyebutkan inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum ha haradakum haramun alaikum kehormati yaumikum hadza. Jadi harta benda kamu uh, apa ni nyawa kamu darah kamu kehormatan diri kamu haram disentuh oleh orang lain sebagaimana haramnya hari ini negeri ini dan tempat ini. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk kepada Makkah dan juga hari sedang waktu Nabi sedang mengerjakan haji. Jadi kita tahulah risalah Islam ini untuk apa? Huwal ladzi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allah Taala yang telah membangkitkan rasul di kalangan ummi maknanya di kalangan ummiyin rasul ummi di kalangan orang yang tidak membaca dan tidak menulis seorang rasul di kalangan mereka apa nabi kita buat ya tlu alaihim ayatihi nabi kita baca ayat-ayat Allah wa yuzakihim dan nabi kita membersihkan mereka ini dipanggil tazkiyatun nafsi wa yuallimuhumul kitab wal hikmah dan nabi ajar mereka maknanya baca kita perdengarkan maklumat kemudian bila orang itu mari kita bersihkan diri dia daripada syirik, daripada maksiat, daripada mungkar dan bila mereka duduk dengan kita maka wajib kita kena ajar kepada mereka kitab dan juga ajar kepada mereka sunnah supaya mereka keluar daripada kelompok orang-orang yang dalal wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin walaupun sebelumnya mereka ini termasuk di kalangan orang-orang yang sesat yang sangat nyata surah al jumuah ayat 2 dalam hadis Nabi kita sebut ana rahmatun muhdatun Aku ini adalah merupakan rahmat yang dianugerahkan kepada kamu. Rahmat yang dianugerahkan kepada kamu. Hadis ini dalam diriwayatkan oleh Al-Hakim dengan sanaknya yang sahih. Baiklah, itu dipanggil tamhid sebagai mukaddimah perbincangan dalam kitab ini mengatakan risalah Islam itu umum kepada semua manusia dan dia bersifat global, umum, universal dan wal ghayatu matlamat asalnya untuk mengeluarkan manusia daripada bersifat hayawan untuk mengeluarkan manusia daripada kejahilan kepada beriman kepada Allah azza wajalla kita masuk kepada tajuk yang seterusnya iaitu at-tasyri'ul islami awil fiqh al-islami syariat Islam ataupun perundangan Islam ataupun fiqh di sini ada perbezaan di antara ada perbezaan di antara syariah dengan fiqh. Di mana para ulama telah menjelaskan apa beza di antara syariah dengan fiqh. Ada ulama yang mengatakan bahawa syariat itu iaitulah perundangan undang-undang yang mari daripada Allah Azza wa Jalla. Maka dia panggil syariat Islamiah. Tapi fiqh hasil daripada ijtihad para ulama. Apabila para ulama menggali, mengkorek, mencari Uh, melalui nusus Al-Quran, hadis Maka keluarlah istimbab Maka itu dia panggil Fiqah Kefahaman Seorang hamba Allah Ta'ala Yang dibuka oleh Allah Ta'ala ke atasnya Kepadanya Dengan ilmu pengetahuan Jadi kita kata ini Fiqh Islami Maknanya Pandangan ahli-ahli fiqah Berbeza dengan kita kata Ini syariat Kalau syariat Tak boleh nak bincang Tapi kalau fiqah Diperbincangkan Karena itulah Adanya khilaf ulama' Nanti bila kita masuk dalam bab nanti tuan-tuan akan tengok qala fulan qala fulan qala Abu Hanifa qala Ahmad qala Imam Syafi'i wa qala Malik wa qala Daud wa qala fulan. Jadi ramai itu itu dipanggil istimbat fiqh yang mereka faham daripada nusus yang ada. Jadi Allah Taala beri kepada mereka generasi yang terawal meng Tulung mengorek dan menggali untuk kita yang kemudian yang tidak ada keahlian maka kita hanya ikut apa yang telah di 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 istimbatkan oleh mereka. Baik. Eh uh, at-tasyri' wal-tashri'ul islami adalah satu sudut yang sangat penting di dalam risalah Islam. Yang merupakan sudut al ilmiyah Dari sudut ilmunya daripada risalah ini. Walam yakun at-tasyri' ad-dinil mahab. Dia bukan semata-mata agama yang berbentuk ibadat yang keluar daripada an wahyillah yasdur yang keluar illa an wahyillah li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wahyu Allah taala kepada nabinya daripada kitabnya ataupun sunnah au bima yuqirruhu alaihi min ijtihad benda yang nabi kita iqrarkan dia maka muhimmatur rasul menjadi tanggungjawab rasul iaitu lah di antara at tabligh dairatun bainat tabligh wat tabyin menyampaikan dan menjelaskan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha jadi syariat dalam isu ibadat pada Allah azza wa jalla yang disebut dengan nama ad-dini al-mahdha benda yang ibadat yang agama semata-mata maka itu tugas nabi menyampaikan dan menjelaskan amma tashri' alladhi yattasilu bil umuri dunyawiyah ini kita kena faham perundangan yang berkait dengan perkara-perkara keduniaan dalam masalah qada dalam masalah siasah dalam masalah harbi peperangan faqad umira rasul sallallahu alaihi wasallam bil musyawarati fiha nabi kita telah diberi arahan oleh Allah taala wasyawirhum fil amri bermusyawarah kenapa sebab kalau nabi guna wahyu bagaimana dengan Abu Bakar bagaimana dengan Umar setelah nabi kita wafat mereka sudah tidak ada wahyu jadi bagaimana ni mereka nak menguruskan nak mentadbir dunia ini wahyu sudah putus. Maka itu sangat su sukar. Maka dalam masalah begini nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendidik umatnya supaya bermusyawarat. Ada kalanya nabi mempunyai satu pandangan bila di di murajaah oleh para sahabat nabi kita tukar. Contohnya seperti yang berlaku di Badar. Badar nabi kita duduk di sini. Mari seorang sahabat Al-Hubab nabi tanya ya Rasulullah di sini ke tempat yang Tuhan suruh duduk. Ataupun ini satu perancangan Al-Harbu wal-Makidah Maka Nabi kata tak, ini satu perancangan Kalau ini satu perancangan, saya yang punya pandangan Kita ke depan Kita ambil semua sumber air di sini Bila Quraisy datang, mereka tak ada air Maka Nabi terima, Nabi kita pindah tempat Ini dia panggil bermusyawara Dalam isu-isu yang berkait Dengan umur duniawi nah, Tapi dalam masalah agama, jangan tak ada siapa boleh musyawara Kan Dan juga dalam peperangan Uhud sama juga dalam isu asra badar dalam isu tawanan selepas daripada peperangan badar maka sahabat-sahabat nabi radhiyallahu anhum sentiasa merujuk pada nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya baginda tentang apa yang mereka tak, tak tahu dan minta pandangan minta penjelasan apa yang tersembunyi daripada mereka tentang makna-makna nas dan adakalanya mereka kemukakan apa yang mereka faham kalau betul Nabi kita ikrar Kalau tak betul Nabi perbetulkan uh, Ahyanan Ada kalanya Nabi kita memperbetulkan Kesalahan yang dilakukan oleh para sahabat Pandangan mereka Maka di bawah tajuk ini Ada beberapa Al-Qawaidul Ammah Kaedah-kaedah -ka umum Yang telah digariskan oleh Islam Supaya orang umat Islam Duduk di atas landasan ini Yang pertama Annahyu 'anil bahsi fi ma lam yaqa min al hawaris hatta yaqa. Nabi kita larang daripada duk bincang benda yang tak berlaku lagi sehingga benda tu berlaku. Ini dia panggil dalam kehidupan nabi tak ada masa untuk buat andaian-andaian. Benda yang berlaku tanya. Tak berlaku tunggu dulu. Sebagaimana firman Allah Taala ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an asya'in tubdalahum tasu'kum. Wahai orang beriman, jangan kamu tanya dan tentang satu perkara yang kalaulah ditukarkan benda tu menyusahkan kamu. Jadi Nabi Allah Taala larang kerana waktu itu waktu perundangan sedang berjalan. Ayat ini dalam surah Al-Maidah 101. Ada juga hadis yang menyebut tentang naha anil ughlutat. Nabi kita larang daripada duk tanya benda yang tak jadi lagi. Dia mari tanya anda yang saja. Apa kala, apa kata, apa kata. Yang kedua, tajanub kasratis su'ali wa udlil masail jauhkan dengan banyak bertanya dan juga benda-benda yang payah-payah benda yang payah, -payah. payah duk bincang buat apa dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha karihalakum qila wa qala wa kasratis su'al karihalakum qila wa qala wa kasratis su'al nabi kita Allah Taala tak suka bagi kamu qila wa qala. Banyak cakap gitu begini dan banyak bertanya wa idha'atal mal dan mensia-siakan harta. Mana harta kita tidak urus dengan dengan baik. Hadis ini dikeluarkan oleh At-Tabarani. Dalam takhrij yang lain dikatakan dikeluarkan juga oleh Imam Ahmad, oleh Imam Ahmad dan juga dalam Bukhari yang Muslim dengan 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 lafaz yang berlainan. Yang kedua, yang ketiga, Maaf. Dalam hadis juga Nabi kita kata sebenar. A'zomun nasi jurman. Manusia yang berat kesalahan dia. Man sa'ala an sya'in lam yuharram fahurrima min adli mas'alati. Dia tanya benda yang tak haram. Asalnya tidak haram. Tapi dia pergi tanya yang menyebabkan benda itu jadi jadi haram dengan sebab dia. Maka itu satu kesalahan yang besar. Hadis hmm. ini diruayatkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab Al-Iqtisam. Yang ketiga, al-bu'du 'anil ikhtilaf wat tafarruq bid-din. Jauhkan daripada ikhtilaf, berbeza pandangan dan berpecah belah dalam perkara agama. Jadi jangan duduk balah. Allah Allah sebut di sini wa an wa an hazi ummatukum ummatan wahidah. Ini umat kamu ni umat yang satu. Jadi kalau umat yang satu kenapa nak berkelahi? Surah Al-Mukminun waqala ta'ala wa'tassimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu surah ali imran ayat 103 Berpegalah semua dengan agama Allah jangan berpecah belah uh, masalah yang keempat raddul masail mutanaza fiha ilal kitabi was sunnah hendaklah kita kembalikan semua perkara-perkara yang menjadi perselisihan pendapat kepada al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam amalan biqaulillahi ta'ala kerana beramal dengan firman Allah Ta'ala fa in tanaza'tum fi syai' Farudduh ila Allahi war rasul kalau kamu berbantah selisih pandangan adalah satu benda maka kembalilah kepada Allah iaitu al-Quran dan rasulnya yaitulah kepada sunnah uh, surah an-nisa 59 dan uh, uh tengok wa madamatil masailud diniyah Apabila benda dia berkait dengan agama maka telah dijelaskan seperti ini. Jadi wa madamal aslu allazi yurja ilaihi inda tahakkum ma'luman kalau kita sudah tahu tempat nak kembali ketika berlaku sesi pandangan sudah maklum fala ma'na lil ikhtilaf wala majal lahu. Mana tak ada sebab lagi kita nak berkelahi. Cuma hari ni kenapa sukar sangat kita umat Islam ni untuk bersatu? Kenapa? Sebab kita ada sumber tapi cara penafsiran sumber itu agak, agak susah. Allahu Akbar. Jadi semua para sahabat bila ada masalah kembali kepada kitab dan kembali kepada sunnah. dawi hadhil kawaid. Berdasarkan kepada kaedah-kaedah yang telah kita sebut di atas tadi, sa'ar as-sahabatu wa man ba'dahum min al-qurunil lahabil khair. Semua para sahabat dan orang-orang selepas daripada mereka daripada Qurun yang al-mufaddal melaluinya walam yaqa' bainum ikhtilaf illa fi masail ma'dudah jadi tidak berlakunya perbezaan pandangan kecuali masalah-masalah yang agak terhad hmm. sebab apa sebab apa berlaku di kalangan ulama besar marji'uhu at-tafawut fi fahmin nusus berbeza kefahaman tentang nas ada kata nas ni macam ni ada kata tak macam ni yang sangat ketara tuan-tuan nampak sangat di antara dua madrasah yang besar Iaitulah madrasah alul hadis di Hijaz Dengan madrasah alul Ra'i fil Iraq Alul hadis dia berpegang dengan nas hadis Alul alul di Iraq Sebagaimana yang diasaskan madrasahnya oleh Abdullah bin Mas'ud Dan diikuti oleh ulama lain Maka masyur di kalangan ulama Pengikut Imam Abu Hanifah Dia sebagai dikenali dengan nama alul Ra'i Kerana mereka banyak menggunakan qiyas Dan banyak menggali nas dan tentang matlamatnya. Ha, contoh yang paling ketara tuan-tuan nampak hari ni perbezaan di antara ulama fiqh yang mengatakan uh, zakat fitrah itu mesti dengan qut dengan makanan. Tapi apa buat ahli rakyat kata tak apa dengan, dengan harga. Ha, lama berjalan. Mari zaman kita hari ni semua mazhab tempat kita ni Syafi'i ambil pandangan Abu Hanifah ia mengatakan zakat fitrah dibayar boleh bayar dengan qimah dengan harga kerana ...masalahnya hanya besar banyak cerita baiklah itu di antara sebab perbezaan pandangan tafawud fi nusus wa anna ba'dhum kana ya'lamu minha ma yakhfa 'ala al-ba'd al-akhar dan mungkin sebahagian ulama tu memahami yang lain tak berapa faham dalam masalah yang tersebut itu itu biasalah sebagai manusia hebat mana manusia pun ada masing-masing ada kelemahannya sendiri kita nampak adabul khilaf itu penting kerana itulah mereka tidak berkelahi falamma jaa immatul mazahibil arbaah bila marif pada sampai peringkat imam-imam mazhab yang empat tabi'u sanan man qablahum dia juga mengikut perjalanan ulama-ulama yang dulu daripada mereka ada sebahagiannya akrabu ila sunnah lebih hampir kepada sunnah kal hijaziين, seperti ulama ahlul hijaz yang disebut dengan nama merasa merasa hadis jadi kenapa? Karena ramai ulama-ulama Hijaz ni hamalatus sunnah warwatul asar. Jadi ramai orang yang yang memahami apa ni yang mem, menghafal hadis dan meng, apa ni rawi-rawi kepada asar. Wal ba'dul akhar kan aqrab ila ra'yi kal iraqiyyin. Jadi orang Iraq pula lebih kepada pandangan ar-ra'i. Seperti umat lama Iraq Al-lazina qalla fihim hafazatul hadis kerana tak banyak hadis. Nah, jadi kerana negara mereka jauh daripada Madinah dan ataupun sebab berlakunya fitnah yang banyak di tempat mereka sehingga sukar untuk memastikan mana yang betul dan mana yang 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 palsu dalam riwayat-riwayat hadis. Nah, cuma bila timbul isu ni yang mengatakan di Iraq tak banyak rawi, di Hijaz banyak rawi. Satu. Satu lagi ada seorang syekh nama dia Syekh Mustafa Zarqa Rahimahullah Ahmad Mustafa Zarqa Rahimahullah Ta'ala Dalam buku dia Tarikh Al-Fiq Dia mengatakan Itu satu pandangan Dia mengatakan Di banyak ulama hadis Yang di Iraq tak ramai Tapi kalau kita nak total Begitu sukar Sebab Imam Ahmad Duduk di Iraq, Berapa ribu Berapa ribu hadisnya dia hafal Musnah dia berlima puluh jilid Ceritakan baru Takkan kita nak kata Tak cukup hadis ha. Ataupun satu pandangan lagi Zarkah kata rahimahullah mereka memang mempunyai pendekatan yang berbeza dari sudut mengorek dan menggali nas jadi dia lebih kepada mencari maqasid apa ketujuan sebenar daripada zakatul fitri untuk apa adakah untuk orang miskin makan saja orang miskin pun nak pakai nak baju gaya nak nak ya apa ni nak beli barang-barang maka harga itu lebih bertepatan dengan kehendak syara dalam zakatul fitri wallahu alim itu itu perbincangan Allahu akbar. jadi bazal haula'il aimatu aqsa ma fi was'ihim fi ta'rifin nas bi hadzal din wa hidayatihim bihi mereka imam-imam yang besar telah pun berusaha untuk mengajar manusia dengan ilmu agama ini dan membimbing manusia dengannya wa kanu yanhauna an taqlidihim Walaupun mereka imam besar tapi mereka tak benar orang taklid semata-mata ikut mereka. Wa yaqulun mereka kata apa? La yajuzu li ahadin an yaqula qaulana min ghairi an ya'rifa dalilana. Tidak boleh seorang ambil pandangan kami tanpa dia mengetahui di manakah dalil kami. Wa sarrahu anna mazhabahum huwa alhadithus sahih. Ada juga di kalangan imam yang mengatakan mazhab aku ialah hadis yang sahih. Iza sahal hadis fahuwa ma mazhabi kerana mereka tak mau orang ikut mereka seperti ikut nabi ikut nabi kita faham ke tak faham memang kita kena ikut nabi sallallahu alaihi wasallam tapi ikut imam bukan semata-mata ikut tapi kita kena ikut dengan dalil sandaran yang mereka bawa bahkan tujuan mereka beristimbah itu untuk nak membantu manusia memahami hakikat perjalanan agama Allah itu peringkat awal Illa anna nasabahum fatarat himamuhum Tapi mari imam-imam yang kemudian Lemah dia punya semangat Da'ufat azaimuhum Dia punya akar azamannya mereka da'if Maka Taharrakat fi gharizatul muhakati Wa taqlid Mereka lebih senang ikut ya Apa yang ulama-ulama dulu sudah kata Maka timbullah imam-imam mazhab Jadi semua orang mari yang kemudian itu Pakai kata apa yang ada dalam kitab mazhab ni Pakai jadi ya. Dia tak korek dah Maka timbullah kalau kita tengok dalam kitab itu berlegar kata di para ulama dalam ilmu tarikh tasrif mengatakan uh, pekoh kita ni berlegar di antara uh, ringkasan matan muhtasar syarah hawashi al kemudian uh, muhtasar balik jadi lagu itu contohnya kitab al muhtasar al muzani Mari ulama-ulama pula pakat syarah dia. Al-Hawil Al Al Kabir Muqtasar Muzani. Al-Taliqat Al Al-Kubra Liqadi Abi Tayyib Muqtasar Muzani. Kemudian mari ulama lain pula. Contohnya Al-Imam Al-Rafi'i dalam kitabnya Al-Aziz. Al-Rafi'i. Mari Imam Nawawi Muqtasar dia dalam Al-Rawdah. Jadi mari orang lain pula Muqtasar. Mari orang lain pula tambah pula syarah, Jadi dia main -di, -di, di antara Muqtasar, syarah, Muqtasar, Al-Hawashi dan berbagai-bagai tapi berlega di antara nusus yang disebut oleh imam mereka tidak lagi pergi kepada nas nah, makanya sehingga sampai kepada peringkat waqad balagal ghulub fi thiqati bihaula alaimmah ada sebahagian ulama yang kemudian ni terlalu sehingga gulu kepada berpegang kepada pandangan imam sehingga al karhi dalam dalam ulama mazhab Hanbali, eh, maaf mazhab hanafi mengatakan kullu ayatin semua ayat-ayat au -ayat. hadisin ataupun hadis yukhalifu ma ashabuna ia menyalahi pandangan imam-imam kita fahuwa muawwalun au mansukh sama ada hadis tu kena takwil ataupun hadis tu mansukh maknanya pendapat imam tu yang asal nas sama ada takwil ataupun mansukh maka dengan berlakunya taklid dan taasub kepada mazhab-mazhab faqadatil ummatul hidayah bil kitab wa sunnah maka kehilanganlah umat ini daripada menggali petunjuk daripada Quran dan hadis wa hadatsal qaul bin sidab bar bil ijtihad maka jadilah uh, keluarlah kata-kata pintu ijtihad telah di telah ditutup wa saratis syariatu hiya aqwalul fuqaha jadi syariah itu ialah pandangan ahli fiqh wa aqwalul fuqaha hiya syariah pandangan ahli fiqh itulah syariat waqtubira kullu man yakhruju an mubtadi'an la yu saqbi. Jadi siapa-siapa yang tak ikut pandangan ahli fiqh ni dikira orang itu mubtadi, orang itu ahli bidah ah yang tidak boleh diambil kata-katanya wala yu'tadu bi fatawi dia tidak boleh dipakai. Apa jadi? Allahu akbar. Ini di antara sebab faktor. Wa qasri wa kana ma sa'ada hadhihi ruhir raj'iyah di antara sebab tersebarnya uh, semangat apa uh, orang panggil kebukuan fikah ni sebab apa? kerana pemerintah-pemerintah dan orang-orang kaya apabila membina sekolah-sekolah, universiti-universiti pada masa itu, mereka akan uh, khususkan pengajian ini mengikut mazhab. Sekolah ni untuk Syafi'i, ini, ini untuk Hanafi, ini untuk an Jadi, apa jadi? Maka fakana zalika min asbabil iqbali ala tilkal mazahib. Jadi semua orang nak mengajar sini ikut mazhab sekolah itu sendiri. Mazhab kerajaan. Muhafazatan alal arzak kerana nak jaga rezeki yang telah disusun di sekolah ataupun oleh pihak pemerintah pada waktu itu. Ini satu cerita. Cerita ini saya baca apa yang ada dalam kitab ni. Sa'al Abu Zur'ah Syekhuhu Al-Bulqini Abu Zur'an ah ni seorang ulama yang hebat. Dia tanya tok guru dia Al-Bulqini Rahmatullah al jami'. Qala Ma taqsiru Syekh Taqiyuddin As-Subki an al-ijtihad wa qad istakmala alatahu. Kenapa Syekh ni Subki tak mau ijtihad sedangkan dia sudah cukup alat untuk berijtihad? Sakat Al-Bulqini. Syekh Bulqini tak mau komen. Senyap. Macam kita inilah kadang-kadang kita pun tak mau komen. Ana apa ana baca baca ada dalam kitab ni ya ni. Faqal Abu Zur'ah ah. Abu Zur'ah ah kata Syekh Saya rasa lah Pandangan saya Fama uh, indi anna limtina anzalika illa lil Saya rasa lah Orang tak berani ijtihak zaman ini Kerana jawatan Yang telah diperuntukkan kepada Ali Pekah Di atas mazhab yang empat ini Siapa dia keluar daripada mazhab empat ini Mereka tak akan dapat apa-apa lagi mereka tidak akan lantik menjadi qadi mereka tidak akan dibenarkan bermulakan fatwa dan wa nusibat ilaihil bid'atu mereka juga dikatakan ahli bid'ah itu pandangan Abu Zur'ah ah. apa jadi fabtasamal bulqini wa wafaqahu ala zalik Bolq syekh bulqini senyum dia kata betul lah tu maknanya tekanan kehidupan pada situ kadang-kadang menyebabkan kita jadi sama kita ini pun sama juga kenapa kita tak berani nak menyatakan kebenaran Takut kena buang daripada sekolah ni, kena pecat daripada tempat kita mengajar ni. Nanti orang kampung buat kita. Ini pun ini berlaku. Maknanya kata orang sejarah tu at-tarikh yu'idu nafsahu. Sejarah mesti berulang. Cuma orang lain ni. Dulu orang lain sekarang orang lain. Maka dengan bil uqufi ala taqlid, dengan berlakunya taklid wa faqdil hidayah bil kitab was sunnah dan kehilangan kita mengorek hidayah terus daripada al-Quran dan hadis wal qawli bin sidabi babil istihad dan keluarnya kata-kata tertutupnya pintu istihad apa jadi waqa'atil ummatu fi syarrin wa bala'in maka umat ini duduk dalam keadaan kesempitan dalam masalah mereka wa dakhala fi hujri dhabbi allazi hazzaraha rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kesan daripada itu apa jaga apa jadi Kana min asari zalika ikhtalafatil ummatu syi'an wa ahzabah Maka berlakulah perpecahan di kalangan umat Islam Hatta innahum ikhtalafu fi hukmi tazawujil hanafiyyati bis syafi'in Tengok Mereka berbeza pandangan Khilah ulama' Sah ke tidak orang mazhab Hanafi ni dengan orang orang mazhab Syafi'i sah ke tak sah? apa Apakah orang mazhab ni berbeza agama sampai begitu sekali? Dengar ni. Faqala ba'duhum kata sebagai ulama la yasah. Tak sah. Hanafi sama Hanafi, Syafi'i sama Syafi'i. Li'annaha tashukku fi imaniha. Dia tak percaya betul ke iman dia ni. Allahu akbar. Wa qala akharun, ada ulama lain kata yasihu qiyasan 'ala az Sah nikah sebagaimana boleh kahwin dengan orang-orang zimmi. Maknanya orang Islam boleh kahwin dengan perempuan ahlul kitab. Jadi sama jugalah. Laki-laki Hanafi boleh kahwin dengan uh, Syafi'iyah perempuan ini kias kepada zimmi subhanallah ini kita kata kama kana min asari zalikan tisyarul bidah maka ketika itu lahirlah banyaklah benda-benda rekaan wa ikhtifa sunan maka tersembunyilah apa ni tanda-tanda sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam wa khumudil harakatil aqliyah maka bekulah pergerakan dari sudut ilmiahnya demikianlah keadaannya sehinggalah sampai kepada panjang lagi lah dalam kitab ini alhamdulillah sehinggalah sampai kepada zaman-zaman yang, yang, yang kemudian ini apabila kita lihat banyak masalah yang berlaku maka para ulama berani mengeluarkan pandangan-pandangan masing-masing dan untuk menguatkan pandangan telah ditubuhnya majami' al-fiqhiyah majma' al-fiqhi contohnya seperti al-majma' al-fiqhi al-islami di bawah rabitah al alam islami yang berpusat di Mekah Majma' Fiqh Al-Islam Majma' Al-Fiqh Al-Islami e, Di bawah OIC yang berpusat di Jeddah Telah mengumpulkan beberapa puluh ulama' berat, ulama' dalam satu persidangan Maka mereka membahaskan isu-isu yang baru berlaku Dalam kata Fiqhun nawazil Dalam bak keuangan Dalam bak perubatan Pindah anggota Bagaimana dengan duit kertas ni nak, nak, ada nilai tak ada nilai Maka ulama-ulama hari ini semasa Meletakkan duit kertas tu mempunyai nilai keuangan Kerana itulah dia kena zakat tapi mari pejuang-pejuang dinar dengan dirham ni, dia kata ini kertas ni sampah saja, tak ada masalah apa-apa. Jadi apa kita nak buat? Sedangkan ulama-ulama ummah bersidang, maka lahirlah dia panggil fatwa jama'iyah, ijtihad jama'i, berijtihad ramai-ramai. Jadi alhamdulillah dengan adanya ini banyaklah pintu-pintu ijtihad -pintu yang dulunya tertutup dibuka kembali khususnya dalam masalah nawazil fiqhiyah benda-benda yang baru dalam masalah fiqh jadi kesimpulan kita kepada mukaddimah kita ni kita katakan dalam syariat perundangan ni ada dua kategori. Yang pertama dalam isu ibadat, maka isu ibadat tak perlu lagi kita bongkar kerana ibadat itu telah sempurna, cuma beberapa perkara sahaja. Contohnya dalam masalah solat atas kapal terbang. Dulu tak ada orang terbang, orang naik kuda dengan naik unta. Maka berlakulah isu boleh sah tak sah solat atas kapal terbang. Dalam isu keuangan contohnya Bagaimana kita nak guna kertas Dalam beberapa isu, isu perubatan contohnya Tukar anggota dan sebagainya Jadi kena buat ha, Maka dalam perkara ibadat itu sangat terhad Dia punya skop untuk beristihad, Bongkar kembali Kerana ibadat itu tawqifi Tapi dalam masalah mu'amalat Dalam masalah kerja buat manusia sangat luas Jadi Alhamdulillah inilah mukaddimah Rengkas kita rengkaskan Daripada mukaddimah kitab Fiqh sunnah InsyaAllah kita akan masuk dalam siri yang akan datang Kitab Taharah Kitab yang membincangkan tentang masalah air Subhanakallahumma bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atub ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sabi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin